A total of 35,594, or 72%, of the eligible students from public tertiary education institutions have claimed the FlySiswa flight tickets as of December 5th, says Transport Minister Anthony Loke. He said in his speech at the launch of the FlySiswa initiative on Friday. FlySiswa is a flight ticket subsidy initiative for students at public universities covering domestic routes between Peninsula Malaysia, Sabah, Sarawak and Labuan. Penembusan voucher harus dibuat selewat-lewatnya pada 31 Disember 2023. Tetapi tarikh perjalanan bolehlah pada bila-bila masa termasuk pada tahun depan. Jadi ada lebih kurang 3 minggu lagi, ada 28% pelajar yang belum lagi menebus, hampir lebih kurang 14,000 lagi pelajar. Jadi saya pohon kepada rakan-rakan yang hadir pada hari ini untuk merwawakan inisiatif ini. Students can claim up to RM300 in digital vouchers, which can be redeemed with local carriers such as Malaysia Airlines Berhad, AirAsia and Batik Air. Loke said that the Sarawak government has also been providing subsidies to students from Sarawak, adding that the government will engage with the Sabah government to explore possible additional aid. Dan sebagai menteri dan anggota pentadbiran dalam kabinet Malaysia, saya amat memahami bahawa beban kewangan yang ditanggung oleh pelajar-pelajar yang perlu merentasi Laut China Selatan ini amat besar, dan sudah tentu kita memainkan peranan dan harus memainkan peranan dan tanggungjawab untuk membantu. Harapan saya ialah melihat integrasi di antara Semenanjung, Sabah, Sarawak dan Labuan bertambah baik. Students, especially those from Sabah and Sarawak studying in the Peninsula Malaysia, said this is a relief as it helps to ease their families' financial burden. They plan to utilize the vouchers during festive seasons, which is typically when flight ticket prices are at their highest. Sebab saya pernah pengalaman pada cuti raya yang tahun lepas, saya tidak dapat balik ke KK Sabah sebab harga tiket yang sangat tinggi. Biasanya kalau balik Sabah ni harga tiket ialah 200-300 macam tu. Tapi pada musim perayaan harga tiket tu dia melambung melebihi RM500. Bagi saya kalau balik pada cuti-cuti semester mungkin mencukupi, tetapi kalau pada musim perayaan mungkin, ini dari pendapat saya, mungkin boleh ditambah sedikitlah jumlah FlySiswa tu. Mungkin dari RM300 pergi ke RM500. Perancangan saya menggunakan voucher FlySiswa pada hari Aidilfitri lah tahun hadapan. Sebab tiket fly ke Sabah Sarawak tu sangat mahal, sampai mencecah kadang-kadang 1K. So untuk pelajar, kita orang tidak mampu. Walaupun amount yang diberikan tidak sebanyak sepenuhnya tiket fly ke Sabah Sarawak, tapi dia boleh memotong sedikit. Contohnya kalau dalam RM500 kita orang memerlukan, dia boleh potong RM300, jadi kita hanya boleh menambah dalam RM200 lah. The FlySiswa initiative was announced in Budget 2024 to assist underprivileged students.